yang terus mengikuti Ruangan Jana Icon bersama dengan tetamu kita hari ini yang beraya di mana tahun ni? Deepavali tak kerja. Kerja? Tak boleh balik kampung. Ramai yang nak tahu agaknya selepas pemergian Logar. Saya kira ramai juga peminat-peminat Alley Cat yang terkesan dengan pemergian beliau. Macam Datuk sendiri agaknya bagaimana perasaan dan impak yang Datuk terima selepas pemergian Logar? Of course sudah 5 tahun lebih lah, tapi yang bila mula-mula tahu dia sudah meninggal, untuk saya problem sedikit lah sebab kita macam 38 tahun bersama, macam adik-beradik dan kita selalu kerja sama-sama. Bila-bila kita travel pun duduk sama, same hotel, same room. So at first sikit sakit. After that, sebab sebelum dia meninggal ada cakap macam mana pun kalau kita ada atau tidak kita kena carry on Alley Cat, dan dia punya dia punya interest untuk kumpulan. Dia mau hope kumpulan ini boleh main dengan orkestra, kumpulan ini boleh ambil penyanyi-penyanyi Malaysia dan buat satu konsert besar dengan orkestra. So yang semua kita sudah buat untuk dia lah. Dan so after that kita kena cari satu penyanyi ganti dia. Tapi macam mana pun kita boleh cari satu macam dia lah. So kita dapat ganti. Tapi itu ganti pun bagus juga sebab Logar tak boleh menyanyi macam dia. Tahu? So everybody their own style. So macam sekarang kita adapt dengan singer baru lah. Kita adapt dengan dia, so kita buat duet dengan dia. Dan kadang-kadang kita buat solo, dia menyanyi solo pun. So at first susah sedikit, tapi sekarang after 5 years kita sudah macam okey lah, biasa lah. No? Sebab kita the new singer hari-hari ini. So peminat pun sudah biasa dengan this arrangement. Cat juga dikatakan antara kumpulan Melayu, bukan Melayu, yang paling popular dekat Malaysia. Agaknya bagaimana penerimaan penggemar-penggemar muzik tempatan, industri tempatan ketika di awal kemunculan kumpulan Alley Cat dulu? Alley Cat macam semua budak sekolah dulu. Cuma neighbor lah. So dia orang suka main muzik. Sebab sebelum Alley Cat kita sudah ada kumpulan I sendiri lain. So bila dia tengok I ada kumpulan, dia orang pun nak cubalah. So kita yang form ni Alley Cat untuk ni budak semua. So semua neighbor semua budak Cina lah. I 3 adik-beradik apa. So just main belajar semua lagu Inggeris dulu. So bila kita ada tawaran untuk macam mari KL ke apa, ada orang request, boleh menyanyi lagu Melayu ke? Kita pergi belajar satu lagu Melayu. Habis itu pergi mana-mana Sungai Sipur ke mana, tabel tada ke? Pergi belajar satu. juga. Tapi itu kawin Cina punya kawinan. Lagu Cina boleh bawa ke? Pergi belajar lagi. So kita sudah tahu kena standby lah, no? Ini Malaysia. So you kena standby all the language punya lagu satu lah. So kita standby lah. Mana-mana solo problem. So bila Alley Cat, everybody sudah tahu bila kita dapat tawaran untuk buat album. So first album kita buat dalam bahasa Inggeris. Tapi lebih menyelah dengan album Melayu. Tak berapa successful. Habis itu record company kasih tawaran yang kedua, saya give you second chance. Ini kali kita mau you nyanyi dalam bahasa full album. Saya okey. Sebab kita mau untuk muncul dan also want to see whether can challenge. So kita masuk studio buat satu album bahasa. Dan company pun tengok dia punya sales, not bad, boleh, better than the English one. Macam itu kita start. So dia kasih peluang sampai hari inilah 30 album. Dan sampai 30 album sekarang lebih selesa membuat album dalam bahasa Melayu. Ya, sebab penerimaan tu. Penerimaan bagus, hebat. Dan kebetulan juga saya lihat Datuk dapat menjiwai setiap lagu-lagu yang dibawakan tu.
Sebab bila sebelum kita masuk dalam studio, so kita nak tahu dia punya meaning. Terus lagu ini lagu cinta ke, lagu apa, lagu family ke, problem ke apa. So yang siapa yang tulis lagu itu dia duduk dengan saya lah. Dia kasih saya tahu dia punya full story. This song is about untuk apa, dia punya feel. Sebelum kita masuk studio, kita nak picture myself in that position. So bila kita picture myself in the position, baru kita punya to feel boleh. I concentrate only on that feel. So that's why when I go into the studio, I sing, I get that feel. Bagus. Agaknya Datuk ya, Datuk melihatkan Datuk yang dah lama berkecimpung dalam industri hiburan tempatan ni, melihat kemunculan banyak bakat-bakat baru, khususnya band-band baru kan. Agaknya apa pandangan Datuk berkenaan dengan mereka yang muncul sekarang ini? I mean, ada banyak yang very good sebab dia punya teknologi sudah again. Sekarang banyak kurang yang tengok live semua YouTube. Boleh main gitar dalam YouTube, tengok dia punya nasib bagus tak bagus. Betul. Dia nasib bagus terus 1 million shot. Semua big overnight success. Bukan macam dulu kita kena tunggu 15 tahun, 20 tahun baru kita ya. Dan juga teknologi dulu different. 8 track kita kena masuk studio, 8 track dan nyanyi sampai habis. Sekarang tak payah satu komputer, satu laptop ada cukup. Boleh buat. So for me semakin senang ada banyak talent yang baru ada. Your favorite? My favorite I very seldom listen sebab for me I have to think of my friends. But to what I know, there is satu Yuna. Okey, berehat lagi. Selepas ini kita akan menanyakan Datuk berkenaan dengan trend rambut afro-nya yang masih lagi kekal sampai sekarang. Mungkin ada cerita di sebalik trend itu. Jangan ke mana, stay terus bertemankan Jana Icon Radio Malaysia.